Papa, kenapa ya? Mau ini. Benar apa kemarin? Kamu ada. அப்பா வயல் வந்தாச்சு ஒரு வழியா ஷோ பாபா சரி மதியான பண்ணுவோம் பார்த்தேன் நமக்குன்னு ஒரு பையன் வச்சுக்கிட்டாங்க பரவாயில்ல கழிவுகளை உடைய கொடுத்துட்டு மிச்சபடி நம்ம வீடு கட்டுறது பிடிச்சி சாப்பிட்டுட்டு மிச்சத்தை வீடு கட்டுறதுவோம் சரி அப்பா அடுத்ததாக தேவை செய்வோம் முதல்ல பிடிக்க வாங்கடா பின்னாடி என்ன
juga sebentar aja. Kamu deh yang kayak sudah mau bohong, kayak sudah bohong gak. Orang mau jalan jadi di kelas, nona nona kalo kamu mau jalan mbak. Ini mana kan? Soal kinder ya? Iya, anak kan di dalam soal di sana kan mula. Ini daun di sana. Ini di kandir ya? Tani udah jadi kerja. Enggak, beri beri. Nanti korek tani kondua. Sini beri, sini kamu tani kondor na. Wali patra. Lama pergi orang kori yang ada kamu kalau macam mana ya? Sakit nara, kamu lama. Eh, tani kondor jalan enggak? Dorong jalan na. Tani Allah kau tuh sih lah, Allah tani hari ya udah, buat nanya boleh, kayak lebat curang mana, orang muda hari kemana? Hari ini mana hari kenyang, anak panik kan? Wah, mutte gak mau lagi nama, upu pada kan lagi kan? Apa itu nama? Ah, udah yang karet jadi bodoh tuh mana? Wih, mana lagi lah, ini cuman bapak muda aja. Kita undir kan bapak muda. Lepas sama undir kelahiran dah. Lepas sama undir kelah. Orang muntah apa urusnya yang jual cara yang bangga. Apa nama yang cerita muntah orang ya? Urus orang lah. Urus lah. Ini tanya mana tadi les tadi tadi. Mereka orang yang nanya orang muntah bici pulang ya. Ah sana. Parang parang ulah lah urusnya. Pare. Ini mana urusnya? Jabara, kau muda baca, orang besar kan? Kau kau muda lene, kau ada muda na. Unggal ke kau ada, na kau ada, sama unggal. Beri na. Nengah beri dong. Beri na. Muda urus cor na. Yang mana beri na, lala kan, muri je na beri. Eh, muda beri na. Ada na. Muda beri na, jangan. Parah, orang dah beri. Apa yang na, rendah orang muda ya? Apa yang na muda, lala beri, ulah beri, beri, ulah beri, ulah beri, yang dalam boleh cari lama seron. Nah, grace ya, arum mera. Arum mera na. Pasti enna bodi kumra, nalla nala sekolah na na. Orang enna bodi sama lo bodi, kada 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 buru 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 duga. Nee, bunga jaga bunga la, bete jaga. Ah, bete jaga. Na cina. Ah, abre kura, abre kura. Nee, bodi kumra. Ah, bodi kumra. Orang bunga enna puri da. Ah, bete cili na. Ira ira, purna purna, awas apa. Orang bunga jaga bunga, ini puri. Kali bodi kumra. Takkan nala nak nala macam ni, ayah, mana takkan ibu nala buat kita tiang korang, mana mana lady ya, abu abu, wah, anak baru kira, tali aku sini bini, tali aku, bapak ada tanda kau, aga, anjir bela anjir apa ni, anda kalah tu lah, melala macam tu kau, sila bela semua pada kau mula, mana abu orang ni, eh, mana, ya tu nala suruh dia, upu pada nala buat nala, cara apa yang ni bela, nala dia apa yang mula. Malam malam berbodoh kumpa, karu budi. Nampun kami. Baru hari malam itu berbodoh kumpa. Baru kami berdiri aja sudah malam malam budi. Berbodoh mana? Ini mau berbodoh mana? Ini mana? Orang orang tani itu malam masa malam dah itu kau tu je. Yang tani orang orang itu kumpa. Orang orang kami teh na, kami kolo kolo nala nala kerja kumpa. Aha. Baru abis ni abis kau dikit orang abis mora ya kat itu orang, orang macam mana ni ya orang macam mora kat itu orang. Ini kau kena ni, ada ni kau ni, ini kau ni kau ni. Baru baru kita nak utara ni, nama apa kau tu? Mereka orang ni orang ni, baru mereka tu nama itu. Baru ni mereka itu hari kerja, baru mereka lepas orang cerah mana itu kau tu? Sana. Leh, sorang lagi sana, enggak sorang. Macam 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 macam
பாத்து கொஞ்சம் வைக்கிறேன், சாப்பிட்டு வாங்கிக்கோங்க. சரியா, நம்ம உங்களுக்கு கிண்டி தரேன். சரியா, நீங்க முடிக்கல திருத்தின் அடுத்த கொண்டு வாங்கிட்டேன். சரியா, அடுத்த மைனா காடை.